Maruti drippings, eh? Mm-hmm. Yeah. Because if you get air, definitely will sembuh later pun. Yeah. Di lobby aku, eh. Di kota, satu India dah berapa minit. Eh, di Rusan dia pun kau kuat. Kena di Rusan tu pun pindah. Di Rusan dia pindah, aku pindah. Kau nak di Rusan lah, dah. Ia apa pun, itu coba aku. Kau dah sehat. Apa masalah? Kuba, Kuba. Kuba, eh. Test, yes. No, not interested, is it? Interested, quick.